Bursa Malaysia mengakhiri sesi dagangan pagi lebih rendah sehingga 12.30 tengah hari. Penanda aras tempatan itu naik 1.30 mata kepada 1,642.72. Antara saham aktif, Hibiscus naik 2 sen kepada 33 sen, Sumatek naik setengah sen kepada 5.5 sen dan KNM naik setengah sen menjadi 34 sen. Antara saham yang mencatat keuntungan tertinggi, Nestle naik RM1.48 sen kepada RM77.78 sen. Dutch Lady naik 86 sen kepada RM55.34 sen dan RG naik 34 sen kepada RM13.96.